Oke, okay, drum nih. Drum ini dah terentuk. Kita boleh buka. Lepas pakai spesial tu, jack ni. Saya beli yang 4 inci size. So saya ada seller 7kg pakai yang 4 inci. Kalau yang 10kg boleh pakai yang 6 inci. Atas ni pakai size 14. So 14. Jack tak boleh masuk sebab dia punya ni tebal sangat. Nak kena potong sikit. Sebab space dia sangat sikit lah. Space dia sangat kecil. Tak muat. Okay, kaki jack pula ni saya dah potong. Kalau nak cepat pakai grinder dan kalian pakai vice, bukan vice ataupun biji, saya tak ada. So saya potong pakai manual saja. Ini hasil potongan dia. Pakai gaji saja manual. Kelemahan dia lambat sikit lah. Nanti tak apa, kita pakai je apa yang ada. Antara tiga mata gaji ni, yang ni paling smooth lah. Sand flag. Sand flag eh. Barco BHCO. Made in Sweden. Yang ni sederhana, yang ni tak syok langsung. Untuk potong si. Cuma sepotong sambil-sambil tu letak. Saya letak minyak. Ni lebih minyak enjin kereta. Untuk buang hawa bau si. Dan juga elakkan mata ni terlalu panas. Lepas tu jaw pula ni. Kat bahagian nak tengah ni. Kat bahagian bot tengah ni. Letak grease lah. Letak grease untuk penjagaan dia. Supaya dia smooth je. Pusing. Okay, kita pasang balik. Okay. Macam tu. Okay. Ini selepas dah potong lah. Baru muat masuk bawah tu. Tadi ini yang tak potong. Tak muat. Tak muat masuk. Okay, jack. Jom pula ni adjust. Semua klik. Tiga-tiga kaki. Lepas tu yang bot tengah ni mesti masuk kat dalam lubang ni. Straight lah. Lepas tu ketatkan. Skru satu. Ketatkan bot. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Spanner size 10. Dan 10 tahan. Sebelah sini. Sebelah sini ketatkan. Kena ada dua. Enam-enam bot. Sama buat. Lepas tu yang ni ikut rajam pusing. Size 14. Okay, benda ni semakin kita pusing, nanti jack ni akan angkat lah. Akan angkat benda ni, lepas tu dia akan naik. Okay, spanner 14 pusing ikut arah jam. Nanti tube drum ni akan di jack naik lah. Lepas tu baru kita boleh tanggalkan tube drum ni daripada mesin basuh ni. Ni dah longgar, dah boleh angkat. Okay, ni keadaan dia kotor. Keadaan luar dia banyak kotoran ni. Kotoran ni lah yang punca kalau kita basuh baju. Baju jadi tak bersih sebab kotoran-kotoran ni dia melekat. Okay, dalam ni nampak ada duit 50 sen. Kita bawa keluar ada dua butir dalam lubang ni. Okay, kotoran ni semua kita cuci dulu. Okay, jack ni bawa keluar. Cara dia longgarkan je satu kaki. Ada dua bolt kat sini. Longgarkan dua bolt ni. Tu kita bawa keluar satu kaki. Kemudian lagi dua kaki kita tarik keluar je. Okay, kena guna spanner size 10. Dua biji lah, size 10. Okay, ni boleh tengok kotoran yang berkumpul kat bawah dia. Kadang-kadang guna sabun terlebih pun, dia akan, sabun tu akan jadi bergumpal juga. Tip drum selepas basuh.